orang ni tahu belo lah kan apa orang pun bila aib orang bermakna nanti orang pun memang dia tahu perangai orang macam tu kan memang tak betul Ha, pada pandangan saya lah. Apabila kita membuka air orang, rasanya benda itu tak patutlah pada generasi kita pada masa sekarang. Kerana seperti kita tahu, pada zaman lalu pun tidak ada media sosial. Jadi, air itu sangat terjaga. Bila ada Media sosial zaman sekarang, saya rasa patut dielakkan untuk kita membuka air orang. Sebab dalam Islam pun tidak mengajar benda yang macam tu sebenarnya. Sebenarnya itu satu sikap yang tidak baik. Dalam uh, kita bahasa Melayu pun uh, memang tak digalakkan. Apatah lagi kita sebagai seorang Islam. Eh. Sebab uh, dalam Islam, apabila kita melindungi air seorang di atas dunia, Allah akan menunggu kita di akhirat nanti insya-Allah. Sebenarnya media sosial ni memang baik. Tapi kalau kita guna untuk kebaikan, uh, banyaklah kebaikan yang kita dapat. Tapi kalau kita gunakan untuk benda-benda yang tak baik, uh, benda ni kan cepat. dia Kita tekan sekali, dia boleh viral sana, viral sini. So, memang tak baiklah. Kalau saya buat pun dah dosa, apalagi lagi pakai media sosial. Jadi, pandangan saya tak baiklah kalau guna media sosial. Guna, bagus. Kalau guna cara yang betul lah. Kalau kita mengesebarkan air, itu tidak baguslah bagi saya. Bagi saya, uh, tak elok lah. Sebab kadang-kadang Islam pun, kita dah cakap memang kita tak baik untuk kita uh, buka air sesama Islam kan. So patutnya kita guna uh, landasan media sosial tu untuk perkara yang baik lah. Maksudnya kita sebarkan info yang baik-baik bagi bagi orang contohi kita benda yang baik-baik. Bukannya kita buka air orang walaupun kita tahu benda tu tak betul tapi uh, itu antara dia, urusan dia dengan Allah lah. Ya, memang benar. Menyebarkan keaipan itu sudah pastinya boleh membawa kepada perkara-perkara dan juga boleh uh, memberikan terjemahan kepada fitnah. Dan juga sebenarnya fitnah itu adalah perkara yang dimurkai oleh Allah SWT. Hari ini, kita nak bercakap tentang bagaimana media sosial uh, sebagai pilihan untuk menyebarkan keaipan sekadar iktibar ataupun balas dendam. Kita terus saja memperkenalkan tentang kita, Dr. Muhammad Safwan Harun, Kanan Jabatan Fiqh dan Usul Ekonomi Pengajian Islam Universiti Malaya. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Hmm. Terima kasih, Doktor, kerana bersedia bersama kami. Pagi ini kalau diamati juga sejak kebelakangan ini semakin banyak sebenarnya perkongsian yang terlalu pribadi dibawakan ke laman media sosial um, dalam satu perspektif mungkin ramai yang dapat memahami uh, gundahnya yang mengenai uh, posting tersebut. Yeah. Tetapi dari dari satu aspek yang lain timbul juga persoalan perlukah dibawa kepada khalayak awam? Um, Apakah ia tidak, tidak boleh diselesaikan secara peribadi dan mengapa media sosial ini seakan akan menjadi ruang penghakiman untuk masyarakat? Mungkin tuan boleh berikan sedikit uh, pengenalan untuk uh, penonton kita pada pagi ini. Baik, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbi ajmain. Uh, pertama sekali saya mengucapkan Uh, terima kasih kepada pihak uh, RTM uh, khususnya Selamat Pagi Malaysia Sama. kerana sudi untuk mengundang saya sekali lagi. Ini ini merupakan kali kedua lah saya bertandang di di studio ini mm -hmm. ataupun dalam program ini. Mm -hmm. uh, baik. Uh, Insya-Allah topik yang kita akan uh, kupas uh, pada pagi ini iaitu tentang uh, media sosial uh, yang berkaitan dengan pilihan sebar keaiban atau sebagainya iktibar kan. Uh, baik kalau kita tengok tentang uh, kewajaran uh, sebaran sebaran ataupun perkongsian dalam bentuk ini kita boleh katakan ia hampir menjadi satu fenomena uh, buat saat ini ataupun masa ini khususnya dalam realiti masyarakat kita uh, yang mana uh, iyanya kalau kita tengok apakah ia satu benda yang yang baik ataupun satu benda yang yang tidak sewajar ini dilakukan dan kalau kita flashback sedikit uh, iaitu uh, pada suatu ketika dahulu uh, uh, biasa uh, lumrah kita iaitu manusia ini, kita berhadapan dengan pelbagai konflik uh, berhadapan dengan pelbagai masalah ataupun musibah dan sebagai sepatutnya sebagai seorang muslim kalau muslim itu ditimpa dengan musibah sepatutnya aduan itu terlebih dahulu di diadukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala Al Khaliq iaitu pencipta kepada dia yang tahu yang akan mengemukakan yang akan memberi ilham untuk menyelesaikan masalah tetapi kemudian barulah boleh diadukan kepada manusia dan kalau kita flashback pada dahulu kala Uh, aduan ataupun perkongsian itu dia uh, tentang soal perasaan itu kebanyakannya ditulis dalam diary kan kemudian uh, lahir zaman blogger ditulis dalam blogger kemudian apabila lahir zaman uh, apa MySpace ataupun Friendster dan sebagainya uh -huh. ditulis di situ yeah. dan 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 tentang persoalan adakah uh, ini satu fenomena yang baik ataupun tidak kalau ia melibatkan eh uh, uh, pendedahan tentang keaiban seseorang ataupun individu yang yang kita berkonflik dengan Maka uh, saya kira ia satu tindakan yang yang tidak wajar. Bukan ya. satu tindakan yang yang tidak rasional akan sebab apa sebab uh, uh, penjagaan ataupun uh, antara hal yang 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 bersifat thawabid ataupun hal yang bersifat tetap dalam syariat Islam antaranya ialah kita menjaga dignity iaitu maruah seseorang. Ya. Sebab itulah apabila uh, disebutkan tentang hifzu al-ird yang yang ter, terkandung dalam manqasir asyariah itu kita perlu fahami dan perlu teliti mm -hmm. uh, baik, itu respons saya untuk untuk tentang fenomena inilah yeah. uh, untuk kita berlaku adil ataupun neutral dalam perbincangan yeah. ini yeah. membuka keaipan itu ataupun membuka pekung keaipan itu mungkin boleh kita gambarkan kepada analogi bagaimana pesalah-pesalah zina kalau mengikut kepada hukuman syarhudin yeah. iaitu dihukum di kalayak ramai itu adalah mungkin hukuman untuk memberikan iktibar yeah. ataupun membuka keaipan itu untuk memberikan iktibar. Ya. Dan juga kini kita mempunyai pesalah-pesalah rasuah ya. yang dipaparkan gambar dan profilnya di laman ya. sesawang. Itu sebagai iktibar. Jadi dalam perihal bagaimana kita mendefinisikan keaipan itu, apakah pemahaman keaipan dalam konteks iktibar ataupun konteks untuk hanya bertujuan peribadi dan membalas dendam? Itu. Baik. Menarik soalan ini. <laughs> Baik tentang Pertama sekali, apabila kita sebut tentang keaiban, mm -hmm. kaiban itu kita boleh rujuk kepada uh, sesuatu yang kita uh, sesuatu yang bersifat rahsia dan ia adalah satu bentuk kesilapan ataupun uh, ataupun benda-benda uh, yang bersifat kehinaan kalau diceritakan kepada orang orang tidak tidak memuji sudah pasti tetapi apa yang berlaku adalah orang akan respon secara negatif kan dan kalau kalau konflik kita tidak sebutlah konflik-konflik yang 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 kita ambil contoh mudahlah konflik kita dengan dengan bos kita kan hmm. tentang Kak Iban, dia contohnya kita kata apa dia kedekut dan sebagainya tidak bagi naik gaji dan sebagainya kan pada, pada pada pandangan kita ka, kalau kalau kita ceritakan di khalayak dengan harapan ianya memberi uh, memberi uh, kita cuba mencari jalan lah kita katakan cuba memberi jalan uh, mencari jalan dengan menyebarkan atau membuat perkongsian di media sosial dengan harapan ia juga menjadi perhatian kepada pihak-pihak uh, lain uh, saya rasa ia bukan satu tindakan yang baik Ya. sekalipun sebab sebab ia melibatkan satu kaiban apabila ia melibatkan kaiban ianya seboleh-bolehnya dalam keadaan apa sekalipun dengan tujuan apa sekalipun ianya mesti tidak di disebarkan itu seboleh boleh sebab tu dalam hal-hal yang melibatkan rasuah dan sebagainya uh, uh, apabila seseorang itu dituduh ia bukanlah uh, dikira sebagai pesalah uh -huh kan betul okay, uh, kan? sehingga ianya disabitkan barulah kita kata dia itu adalah pesalah dan dan dalam keadaan kes-kes uh, yang melibatkan penzinaan dan sebagainya penzinaan itu dibuat dalam dalam bentuk uh, yang kita kata sebagai so called uh, uh, private space hmm. kan dan apabila ada aluan haluan dan sebagainya apabila ada aluan aduan barulah pihak berkuasa boleh ambil tindakan hmm. dan ianya mesti melalui siasatan yang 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 panjang dan prosedur untuk menentukan kehakiman untuk menentukan kebenaran yang dan dan kita kata perbuatan-perbuatan ini adalah terkutuk setelah mereka ini diadili setelah mereka ini dihakimi perbuatan-perbuatan ini tidak sepatutnya dikongsikan walaupun mereka itu bersalah dia, dia begitu sifat dia sebab walaupun kita kata atas dasar untuk kita memberi iktibar kepada memberi pengajaran kepada masyarakat awam tetapi alwaya la tubarru alwasilah sesuatu tujuan itu tidak menghalalkan cara kalau cara itu adalah cara yang salah. Kalaulah kita kata sekalipun kita ingin kita ingin memberi pengajaran kepada masyarakat seboleh-bolehnya dilindungi kerahsiaan identiti tersebut. Uh -huh. tapi dalam masyarakat kita kalau kita kata kita nak buat begitu, kita lindungi identiti last last sekali apabila apabila ditanya, "Eh siapa tu? Siapa tu?" kan. Uh -huh. Jadi macam tu kan. Ya. Yeah, Jadi tahu. sebab itulah kita dia nak tahu identiti sebenar orang yang melakukan itu. Sebab itulah dah dalam dalam hal ini kita ada kaedah pencegahan pencegahan iaitu sadduz zariah. Kita uh, tutup uh, langsung kita, ti, kita tidak dibenarkan kan? Uh, itu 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 lebih baik. Kita tidak kongsikan. kan? Itu mungkin pendekatan yang lebih baik uh, yang yang boleh uh, kita cadangkan. Uh -huh. uh -huh. Alright. Kalau diambil satu contoh baru-baru ini yang hendak diperkatakan uh, bagaimana terutamanya isu curang rumah tangga, ya. doktor, ya. Allah. Um, terbagi kepada dua sebenarnya reaksi yang kita dapat ya. lihat ya. daripada warga masyarakat. Ya. Um, mungkin ada yang pernah melalui situasi tersebut, mm -hmm. uh, mungkin ada yang ingin mengambil langkah berjaga-jaga sebelum itu terjadi kepada mereka pula. Tapi bagaimana peradaban media sosial ini sebenarnya bila diketengahkan kes-kes sebegini -kes di halayak ramai? Baik. Uh... Okey, uh, tentang tentang isu ini sebolehnya saya tidak tidak mahu dia dijadikan jari sebagai rujukan untuk, mm. <laughs> untuk, untuk untuk diskusi kita pada pagi ini. tapi oleh kerana ia menjadi uh, satu trend yang agak terkini ya. maka uh, kita terpaksa mungkin disentuh secara tidak langsung gaduh dalam siap. dalam gaduh je ya, yeah. ha. upload uh, dan ia bukan bukanlah kali pertama kalau eh. kita tengok sebelum-sebelum uh, ini pun telah telah ada begitu kan uh, yang pertama sekali apabila hal ini berlaku uh, sepatutnya Ianya tidak diviralkan ataupun tidak di, di di diceritakan kepada masyarakat. Sebab apa? Sebab masyarakat ini bukankah uh, penentu kepada uh, apa yang berlaku. Kan? Sebab sebab kita juga faham uh, dalam pengaduan-pengaduan yang begini, contohlah kita kata konflik itu telah berlaku berlanjutan 10 tahun lamanya ataupun 5 tahun lamanya ataupun 3 tahun lamanya. Dengan satu posting berapa wording ke? Adakah ia akan menggambarkan keseluruhan konflik yang berlaku? Maksudnya adakah tasawur itu satu tasawur yang bersifat komprehensif? Dan yang kedua adakah penceritaan itu satu penceritaan yang membela dirinya sahaja ataupun menceritakan benda yang hak apa yang berlaku antara dia dan pasangan? Dan, dan dan dalam hal, -hal yang yang kes baru-baru ini kita pastilah uh, hampir kita kata hampir pastilah bahawa yang bersalah itu siapa kan? Hmm. Tapi kesalahan itu satu aspek ya. kita perlu hukum kita perlu bawa kepada pengadilan hmm. dan masyarakat tidak ada hak untuk menghukum hmm. Hmm. Uh, kita perlu bawa ke mahkamah dan sebagainya untuk di dihukumkan dan menyebarkan keaiban ini satu aspek yang lain yang mana ia tidak dibolehkan dalam hal Ataupun dalam keadaan apa sekalipun, itu kita kena jelas antara antara uh, aspek aspek uh, kebenaran dan juga aspek keaiban ini. Uh, itu itu antara dua dua benda yang baik. sebab sebab kalaulah kita cuba untuk uh, apa, kita ini telah menjadi mangsa, kemudian kita cuba untuk menjadikan masyarakat itu ah, uh, nah amper uh, tengok ni kan uh, pasangan aku macam mana kan. Uh, seolah-olah kita cuba untuk mengangkat kemudaratan yang berlaku ke atas diri kita ini dengan satu kemudaratan lain. Uh, sedangkan dalam kaedah fikih itu disebutkan ad-darar la yuzal bi uh, ad la ya yuzal bimithli. Uh -huh. Satu kemudaratan itu tidak dapat diangkat ataupun tidak boleh dihilangkan dengan seumpamanya ataupun dengan kemudaratan yang lain. Okay. kan. Ordeol lah, user betorok kan. Jadi jadi begitu konsepnya. Sebab itulah dalam hal ini kita menganggap bahasanya menyebarkan keaiban dengan tujuan untuk uh, untuk uh, untuk pembelaan diri itu satu bentuk uh, sebenarnya dia dia bukanlah satu bentuk yeah. tindakan yang baik, kerana ia uh, membuka uh, membuka uh, ke, uh, membuka apa? Uh, Pekong. ataupun menimbulkan kecelaruan yang lebih besar diharap yeah. nanti yeah. daripada dia antara pasangan dia sahaja yang tahu melibatkan family mm. melibatkan masyarakat melibatkan jiran-jiran yeah. tetangga okay. habis semua ya yeah. maknanya yeah. saya kira apabila dinyatakan oleh doktor tadi adalah matlamat tidak pernah menghalalkan cara yeah. apabila kita ingin mengurangkan uh, bahana ataupun mengurangkan bencana itu me menggunakan satu lagi tugasan dan juga bencana yang lain maka ia tidak menghalalkan kedua-dua dalam perihal ini saya kira tajuk ini tidak tidak menjadi pilihan sebaliknya media sosial ini hanyalah sekadar untuk membalas dendam dan itu tidak dibolehkan ataupun mungkin tidak diizinkan kerana kita melihat untuk kita membalas sesuatu itu biarlah kita balas dengan kebaikan biarlah kita membalas dengan perkara-perkara yang baik bercakap baik tentang seseorang maka dalam perihal untuk kita menggunakan media sosial ini untuk kita menghalalkan cara itu dengan alasan iktibar semata-mata apakah tujuan objektif dan juga niat itu boleh dijadikan sebagai satu landasan untuk kita menggunakan apa jua yang ingin dicapai oleh penghantar penghantar dan juga hantaran di media sosial tu. Baik. Uh, tentang uh, tentang uh, persoalan ini uh, apabila uh, kita ada uh, maksudnya telah telah saya katakan tadi, <tuk> al ghaya la tubarriru al-wasilah. Uh, dalam keadaan apa sekalipun uh, kaiban itu uh, mestilah dipelihara. Dalam <tuk> satu hadis disebutkan la yasturu 'abdun 'abdan fid dunya illa satarahu Allah yawm al ya ini tentang soal kaiban lah di, di media sosial uh, hadis ini sekalipun dia bersifat umum tapi kita boleh uh, gunakan iaitu tidak ada seorang hamba yang uh, menjaga uh, uh, menjaga keaiban uh, so, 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 saudaranya uh, di dunia kecuali Allah akan memelihara uh, keaibannya di hari akhirat kelak Uh -huh. eh, sebab itulah saya katakan tadi dalam keadaan kita ini uh, ingin memberi aktibar uh, mempunyai niat yang baik, niat yang murni untuk memberi aktibar. Dalam keadaan itu kita perlu uh, berwaspada kan. Kadang-kadang aktibar yang kita uh, niatkan di awal itu tadi membawa satu malapetaka yang lebih besar kepada masalah-masalah yang berlaku. Kadang-kadang pun ada juga isu-isu yang saya perhatikan dalam media sosial orang yang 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 ditimpa dengan musibah itu ataupun orang yang diuji itu mangsa itu dia tidak cerita. Ya. Tapi dia cerita secara senyap dengan kawan dia. Tapi kawan dia yang Seibarkan. yang upload, hmm. yang sebarkan. Itu juga satu tindakan yang yang tidak wajar. Uh -huh. dan, dan sepatutnya dalam hal ini uh, dalam hal ini uh, kita mengambil langkah yang lebih bijak iaitu kita mencari mereka-mereka yang dipercayai untuk boleh menyelesaikan masalah sebab itulah dalam krisis contohlah kita kata dalam krisis rumah tangga itu dalam sebelum sebelum perhakiman itu ataupun ketika konflik itu kita ada proses konsultasi hmm. antara dua pasangan dipanggil suami dipanggil pasangannya untuk diceritakan Dan ketika ini kita dibenarkan untuk menceritakan segala-galanya hmm. tetapi bukan di media sosial dan dan orang kaunselor itu juga antara etikanya, dia tidak boleh menceritakan apa yang diceritakan nampak tu begitu begitu teliti uh, kaedah kita untuk memelihara masalah-masalah yang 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 berlaku ha jadi uh, dengan alasan apa pun saya katakan dan saya tegaskan uh, tidak boleh dijadikan media sosial ini uh, satu tempat untuk uh, untuk memberi akتبار atau sebagainya dan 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 dan, dan dan kalau kalau kita perhatikan respon-respon ataupun komentar-komentar di ruang-ruang di ruang-ruang di ruang-ruang apa media sosial itu kebanyakannya dilontarkan secara penuh dengan emosi Hal ini dapat dipersaksikan dengan perkataan yang digunakan. Ya. Uh -huh. Dengan cara mereka mengolah dan sebagainya. Sebab itulah saya katakan <coughs> maksudnya tidak sesuai. Ya. Uh, dan dan kita kata masyarakat kita belum sampai ke satu tahap yang mempunyai pemikiran yang matang untuk untuk memberi satu solusi ataupun satu satu jalan perdamaian. Uh, kan? Dan dan kita tidak kita, kita tidak benarkan sesuatu kezaliman itu diteruskan. Uh -huh. Kalau dicurang maka kecurangan itu adalah satu dosa besar dan satu benda yang perlu dibanteras. Uh -huh. Kalau dia itu melibatkan rasuah maka rasuah itu perlu di diadili. Uh -huh. Kalau ia melibatkan uh, kezaliman terhadap pekerja-pekerja maka dia perlu di, dihakimi dengan baik. Tapi melalui uh, pendekatan ataupun media-media yang yang lebih yang lebih baik, yang lebih yang lebih berautoriti uh -huh. bukanlah masyarakat sebagai uh, penentunya. Am, um, eh, doktor, saya nak tanya kan pada doktor, terapi doktor sebutkan tadi, um, kita ingin bawakan juga aspek sistem sokongan. Sekiranya masalah rumah tangga, kita ambil contoh masalah rumah tangga yeah. lagi Kalau dah pergi jumpa ibu apa, uh, tak pernah rumah macam tu. Oh. Jumpa ibu mertua, bapa mertua lagi dia betak anak dia. Yeah. Jadi kawan-kawan juga tidak membantu dalam situasi sebegini. Jadi mem memberikan mentaliti bahawa tidak ada jalan lain kecuali untuk dipostingkan yeah. secara. K kita nak maksudkan di sini medi sosial itu adalah satu langkah yang terakhir. Ya, apa okay. bagaimana komen doktor pula supaya ini tidak okay. menjadi last line of defense. Okey, baik. Uh, pada pada hemat saya, uh, dalam keadaan kita ini uh, dihadapi dengan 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 dugaan sebegini, saya rasa dugaan rumah tangga ini satu dugaan yang besar hmm. bagi mereka yang telah mendirikan rumah tangga. Dalam keadaan itu sebenarnya kita masih ada uh, apa? satu kuasa yang paling besar iaitu Allah Subhanahu Wa Taala di situlah kita perlu kembali dahulu. Mm -hmm. kan, instead of kita pergi sama level antara manusia ini, antara ibu bapa, antara kawan-kawan, mm. dan kita perlu tenangkan diri kita dahulu. Ha, sebab itulah disebutkan, ala bidhikrillahi tatma'inul kulub kan. Hanya dengan mengikat Allah, hati akan jadi tenang. Ketenangan itu yang perlu kita dapat dahulu. Sebab apa? Sebab secara psikologinya, orang yang uh, berhadapan dengan isu-isu begini, kan rumah tangga ataupun masalah-masalah lain, aksiden ataupun sebagainya kan, mereka-mereka uh, ini, dalam keadaan ini, psikologi mereka itu uh, tidak tidak stabil. Okay. Ianya perlu di distabilkan dengan yang tadi itu, dengan, dengan langkah yang tadi. Okay. Kemudian, uh, uh, walaupun kita kata uh, dia tidak ada, uh, sebenarnya dia ada kan pihak berautoriti lah yang yang perlu memainkan peranan dalam hal ini hmm. walaupun kita kata ia agak lambat kan sebab hmm. dia prosedur demi prosedur okey ha, sebab uh, kita perlu kita perlu apa step by step ya, hmm. untuk menentukan uh, siapa yang benar siapa yang salah Okey. Uh, doktor, dalam kita menggunakan medium ini untuk kita mencapai suatu objektif ke arah kebaikan ya. Saya membawa satu perspektif yang lain. Selain daripada isu-isu rumah tangga, uh, ada juga yang menggunakan media sosial ini untuk membuka mata banyak pihak tentang penindasan majikan kepada pekerjanya, yeah. tentang penindasan peniaga-peniaga yang menaikkan harga barang sesuka hati. Maka ia disebarkan di media sosial dan ia membuka mata ramai pihak. Yeah. Walaupun ia membuka keaipan kepada satu pihak yang menindas itu, tetapi sekurang-kurangnya ia boleh memberikan iktibar ataupun pengajaran kepada di pihak yang membacanya supaya mungkin berhati-hati dengan majikan ini ataupun berhati-hati dengan peniaga ini. Apa pandangan doktor berkenaan isu itu? Baik, uh, dalam dalam hal ini uh, it, uh, saya, saya juga uh, memerhatikan uh, fenomena tersebut iaitu uh, viral tentang kezaliman tertentu ataupun tentang isu-isu masyarakat yang lain. Uh, yang mana dalam hal ini uh, uh, kita perlu tentukan uh, sama ada Uh, contoh kenaikan harga ayam adakah ia satu kaiban ataupun tidak kan uh, apa uh, penindasan penindasan syarikat tertentu kan sama ada ia satu bentuk kaiban ataupun tidak uh -huh. kan uh, dan dan dalam hal ini saya yakin percaya tersebarnya terviralnya isu-isu uh, begini kebiasaannya ianya bukan dibuat oleh individu yang bersifat perseorangan ini uh -huh. dan kebanyakannya ia telah mendapat liputan liputan daripada akhbar untuk tindakan sewajarnya diambil. Ya. Maka dalam keadaan ini uh, saya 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 saya, saya bahawasanya ia satu keadaan yang lain hmm. yang mana uh, apa dalam dalam hal ini uh, ada wajarnya ada kewajarannya sebab ia melibatkan isu yang telah diketahui umum. Hmm. Macam contoh harga ayam naik kan? Hmm. Ia telah di, di, diketahui umum dan dan masyarakat pada ketika itu uh, perlu perlu lakukan sesuatu untuk mempertahankan haknya yeah. iaitu mendapatkan bekalan dengan harga yang sepatutnya dan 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 hal ini dia dia berbeza lah dia berbeza dengan apa yang kita katakan sebagai a, krisis dalaman ataupun internal problem yang melibatkan antara pasangan yang yang berlaku dalam dalam ruang pribadi ataupun mm -hmm. ruang private itu. Tak bagaimana pula dengan kalau diambil perspektif um, kalau kita ikuti dulu tentang kes ikan siakap yang viral hmm. uh, semua yeah. memuat naik resit mereka yang disimpan 6 7 bulan sebelum ini kerana mengatakan harga terlalu tinggi bagi pihak peniaga pula apakah um, kesannya kepada mereka apakah ini satu iktibar ataupun uh, bagaimana ini boleh diambil secara positif um, oleh kedua-dua pihak pengguna dan juga peniaga hmm. ya yeah. uh, isu isu demi isu ya kita pergi baik untuk isu tersebut, uh, sebenarnya kita pun uh, siapa di pihak yang benar itu pun ataupun di pihak yang salah pun kita tidak dapat tentukan dengan baik hmm. itu. Dan uh, bagi saya sebagai kita ni netizen, orang yang menjadi customer dan sebagainya, uh, ketika mana kita mendapat uh, uh, apa viral tersebut, kita kena ada sifat berhati-hati untuk membuat komentar kan sebab apa sebab kita tidak tahu satu tasawur yang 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 tepat ataupun yang menyeluruh tentang isu tersebut kan kalau lah uh, kalau lah uh, kita dapat uh, tahu sekalipun dalam keadaan itu kita perlu membuat komentar-komentar yang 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 menggunakan bahasa yang baik dan sebagainya dan dalam keadaan itu uh, apabila ia telah viral ia menjadi satu isu yang Uh, isu masyarakat yang yang mendapat se -se sebab tu saya katakan dalam isu-isu yang melibatkan uh, dan masyarakat kita itulah sifatnya ada hal-hal yang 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 konflik ataupun so, mereka seronok okey ya. kan dan kadang-kadang mereka tidak mengemukakan solusi solusian pun sebab itulah tadi uh, di diberikan resit-resit uh, ditonjolkan kembali resit-resit yang yang lama kan. Okay. Uh, Hakikatnya itu tidak menyelesaikan masalah pun. Doktor seketika, uh, mungkin uh, kita memandang kepada mereka yang memulakan cerita-cerita ataupun menyebarkan itu sebagai uh, pemula kepada ceritanya. Tetapi apakah mereka yang mengulang siap ataupun retweet dan share digambarkan sebagai bersubahat dalam penyebaran cerita-cerita ataupun gosip-gosip uh, ataupun fitnah-fitnah di media sosial ini? Uh, Sebab se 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 itulah uh, dalam keadaan Uh, dalam keadaan apa sekalipun masyarakat ataupun netizen pembaca ini ataupun rakan-rakan uh, di media sosial itu mereka harus mengambil sikap yang lebih bertanggungjawab. Mm -hmm. uh, contohlah kita kata dalam krisis rumah tangga itu tadi tindakan untuk share ataupun komen itu uh, bahkan ada dalam keadaan kini uh, menjadi konten dalam YouTube kan menjadi konten dalam uh, dalam apa apa yang boleh menjana income mereka kerana ia merupakan cerita sensasi sudah tentu dapat menjana income ia satu tindakan yang tidak bertanggungjawab okay. yang dilakukan oleh masyarakat kita uh -huh. ha, kan sebab sebab itulah antara tindakan yang apabila kita berhadapan dengan isu-isu viral ataupun isu-isu yang yang tentang keaiban ini uh -huh. tindakan pertama yang uh, perlu dilakukan oleh masyarakat adalah uh, tidak membuat komentar yang boleh me memburukkan lagi keadaan yeah. memudaratkan lagi keadaan yang berlaku yeah. uh -huh. baik sentiasa kita berhusnuzon dalam apa juga keadaan yeah. terima kasih diucapkan kepada doktor Muhammad Safwan Harun Pesyarah kanan Jabatan Fiqh dan Usul Akademi Pengajian Islam Negeri Melaka bersama dengan kami pada pagi ini terima kasih doktor, terima kasih, doktor.